Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan sahabat yang berada di Kota Damansara. Hari ni ambo nak share dengan sahabat di McCafe adanya colek moreh. Colek moreh ni orang makan lepas terawih ataupun sebelum terawih. Lepas buka puasa. Di sini adanya colek keput, colek malah, colek malah haye, colek malah perut, colek malah paru. Colek malah capu-capu. Atau pilih tuan-puan nak makan colek gapo? Kasih order, kasih roja. Kasih mari ramai-ramai di McCafe juga. Bukan ada conek makan gore-gore pun ada. Macam-macam lah orang putih kata. Semua ada. Set demo mari, set demo ada. Demo kira, demo bayar di kaunter yang disediakan. Terima kasih kerana hadir ke McCafe. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat berpuasa kepada tuan-tuan, puan-puan dan rakan-rakan sebaya. Bye-bye. McCafe.